A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham umat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah waftah lana futuhal arifin bik bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tolong tengok dulu. Macam tak menyala. Tak on. Oh, tak on. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini kita masih lagi diberi peluang untuk menikmati kehidupan ini dengan suasana yang indah, dalam keadaan sehat walafiat, dan insya-Allah kita akan kembali meneruskan kajian kitab kita daripada kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu taala anhu. Dan insya-Allah pada kali ini saya ditemani oleh salah seorang sahabat saya, yaitu Ustadz Ahmad Az-Zubair daripada Kedah, Sungai Petani. InsyaAllah beliau akan membacakan kita matan kepada kitab ni sebelum kita terjemah dan kita terangkanlah insyaAllah. Sila Ustaz, muka surat berapa? Muka surat 28. Al-inabatu wa hiya akhassun min at-taubah li'annaha ruju'un yashabuhu inkisarun wa nuhudun ila as-sayr wa hiya thalathatu maratiba itu kan ismul ladzi la yansarif kan. Ruju'un min adh-dhanbi ila at-taubah wa min al-ghaflati ila al-yaqظati wa min al-farqi ila al-jam' 'ala Allah. Allah. Okey. Seterusnya adalah al-inabah. Wa hiya akhassu min at-taubah. Inabah ini merupakan satu di antara maqam atau satu di antara istilah yang selalu digunakan oleh ulama tasawuf atau para sufi untuk menjelaskan tentang proses kembalinya seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala daripada dosa dan perbuatan-perbuatan yang bercanggah dengan syariat, tetapi lebih khusus dibandingkan taubat. Al-inabah lebih khusus daripada taubat, kerana al-inabah merupakan proses kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan perasaan remuknya hati. Kita betul-betul merasa remuk hati kita lah, rasa putus asa kepada makhluk ni. Sebenar proses itu sama, kembali kepada Allah kan. Taubat pun kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi inabah ini lebih khas. Inabah ini adalah proses kembalinya seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan keputusasaan kepada makhluk. Tak ada harapan dah kepada makhluk. Dan selalunya ini berlaku kepada seseorang yang mungkin kecewa kepada seseorang yang dicintainya kan. Dia telah melakukan dosa yang begitu banyak, lepas itu pula dikecewakan, hati dia sakit. Dia mencoba untuk mencari jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ketika mana dia memulakan perjalanan, hati dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan disertai dengan rasa remuknya hati itu, maka itulah yang dipanggil dengan al-inabah. Boleh ya? Ustaz kita. Li'annaha ruju'un yashabuhu inkisarun wa nuhudun ila as-sayr. Kerana sesungguhnya al-inabah merupakan proses kembali kepada Allah Subhanahu wa taala
yang disertai dengan perasaan remuknya hati dan semangat melalui perjalanan kerohanian menuju pengenalan kepada Allah. Ya, ada rasa remuknya hati, putus asa daripada makhluk. Pada masa yang bersamaan juga ada semangat yang membara, ingin kembali kepada Allah, segera kembali kepada Allah. Dah merasa bosan kepada makhluk, ya kan? Putus harapan kepada makhluk, disertai dengan meningkatnya ibadah dan amalan seseorang hamba. Adapun bila mana seorang itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, tetapi tak disertai dengan hati yang remuk, hati yang kecewa kepada makhluk, dan juga tidak disertai dengan usaha untuk meningkatkan kualiti dan kuantiti ibadah dia, maknanya tak dipanggil ya al-inabah lah kan, tetapi dipanggil taubat. Inabah ini lebih khas. Boleh Ustaz? Insyaallah. Wahia salasatu maratiba. Inabah ini mempunyai 3 peringkat. Maratiba itu adalah segat ismu, ya, ismul ladzi la yansarif, muntahal jumu'ah. Jadi harakah dia, ya, harakah bawah dia, kasrah dia adalah fathah kan. Ya, salasatu maratiba. Sebab maratiba adalah mudhafun ilaih. Salasa mudhaf. Ya. Maratib mudhafun ilaih. Tanda harakah kasrah daripada ismul ladzi la yansarif adalah fathah. Macam itu kan? Yang pertama, ruju'un minadz dzambi ila taubah. Peringkat pertama ialah kembali dari kebiasaan melakukan dosa kepada taubat. Ya. Dari kebiasaan melakukan dosa kepada taubat. Ya, itu peringkat yang pertama. Ya. Yang kedua, kata beliau, mana tadi? Wa minal ghaflati ilal yaqظah. Kembali dari kebiasaan lalai kepada kesadaran hati mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ilal yaqظah. Ya. Kembali kepada kesadaran. Ya. Mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah Akbar. Kembali dari kebiasaan lalai kepada kesadaran hati mengingati Allah Subhanahu wa taala. Itu proses yang kedua. Ya, mula-mula kita terbiasa dalam kelalaian kan. Ya, dalam sholat kita lalai. Demikian juga dalam membaca Al-Qur'an, kita terlalu fokus kepada apa yang kita baca sehingga menyebabkan hati kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita mencoba untuk menghadirkan hati kita ketika mana kita melakukan suatu amalan. Maka itu dipanggil dengan istilah al-inabah, peringkat yang kedua. Wa minal ghaflati ilal yaqظah wa minal farqi ilal jam'i 'ala Allah. Adapun proses atau tingkatan yang ketiga adalah kembali daripada al-farq, putusnya hubungan hati dengan Allah Subhanahu wa taala, kepada jamak, terhimpunnya hati kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ingatan. Allahu Akbar. Yang kedua tadi, daripada kebiasaan lalai, ya, dan intibah, yaqظah. Yaqظah maknanya ya sedar. Tapi ternyata sedar ini tak cukup. Seseorang kena tenggelam, ya, dalam kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Yang dipanggil dengan maqamul jama', ya, atau maqamul fana lah istilah dia. Dan itulah yang merupakan kemuncak daripada al-inabah. Ketika mana hati kita telah terhimpun bersama Allah Subhanahu wa taala. Terhimpun bersama Allah bukan bermakna zat dengan zat. Maksudnya ya ingatan kita kepada Allah, ya, telah terhimpun, ya, menjadi satu ingatan sahaja tanpa adanya sebarang ingatan-ingatan, ya, kepada makhluk. Dan itulah kemuncak daripada inabah. Boleh ya? Ya, hampir serupa ya dengan taubat. Ya, sila baca seterusnya yang keenam. الخوف انزعاج القلب من لحوق مكروه أو فوات مرغوب وثمرته النهوض itu salah. الطاعة والهروب من المعصية وإظهار الخوف مع التقصير دعوى نعم. فخوف العامة من العقاب
وفوت الثواب من العقاب وفوت الثواب وخوف الخاصة من العتاب وفوت الاقتراب وخوف خاصة الخاصة من الاحتجاب بعروض سوء الأدب. Seterusnya adalah al-khauf. Al-khauf merupakan satu di antara istilah yang selalu kita dengar. Ya, sama ada dalam ilmu tasawuf, demikian juga dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala banyak menyebut pasal khauf nih. Ya, waliman khafa maqama rabbih jannatan, ya kan? Wa amma man naha 'anil nafs fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Istilah khauf. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yunus menyebutkan kata khauf ini, ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzan. Jadi khauf itu bermaksud takut. Tetapi ada perbezaan penggunaan beberapa kata yang selalunya kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu dengan terjemahan takut. Yang pertama adalah khauf, yang kedua adalah khasyah, manakala yang ketiga adalah haibah. Ya kan? Haibah. Apa perbezaan daripada tiga istilah ini? Khauf, yang pertama khasyah lah. Khasyah itu adalah rasa takut sebab kita mengenali atau kita ada ilmu tentang seseorang yang kita takuti. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah, ya, yang khasyah kepada Allah hanyalah daripada golongan para ulama. Para ulama ini adalah tingkatan kedua. Ya kan? Pertama kan orang awam, yang kedua ulama, yang ketiga aulia kan. Maknanya khasyah ini adalah satu maqam atau satu sifat yang melekat di dalam hati seorang ulama. Adapun para aulia, ya, rasa takut mereka tak guna istilah khasyah dah, tetapi dia menggunakan istilah khauf. Ya kan? Oleh sebab itu dalam surah Yunus ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyebut satu di antara sifat para aulia itu adalah la khaufun alaihim kan. Tidak ada rasa takut kepada makhluk kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Manakala haibah ini adalah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan ta'zim, penghormatan. Ya. Jadi zahir dia itu terjaga oleh adab-adab syariat. Ya. Terkadang-kadang ada golongan para aulia ketika mana mereka berada pada dalam keadaan khauf pada Allah Subhanahu wa taala, rasa takut itu tidak terikat oleh adab. Ya, contoh misal, ketika kita mana takut kepada kepada gigitan ular misalkan, ya, kita lari terbirit-birit lah kan. Ya, terkadang kita lompat orang kita lompati, mungkin kita tak sadar yang kita ini dia melanggar orang. Itu adalah rasa takut yang tidak disertai dengan adab. Ya, boleh ya? Ya, rasa takut yang tidak disertai oleh adab sebab apa? Ya, kesadaran akal kita pada masa itu tak wujud sebab kita takut sangat. Adapun haibah adalah rasa takut yang disertai dengan kesadaran dan adab. Itu perbezaan antara khauf dengan haibah. Dan haibah ini setakat ada pada diri para aulia kibar. Ya kan? Ya, pada diri para aulia kibar dari golongan para mursyid yang mempunyai keseimbangan. Dalam hati mereka senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi rasa takut itu tak nampak pada tubuh badan mereka, tak nampak. Sebab tak nampak macam orang yang nak lari daripada sesuatu itu. Sebab mereka terikat oleh adab. Rasa hati mereka takut kepada Allah, tapi tubuh badan mereka senantiasa menjaga adab. Cara duduk mereka kemas, ya kan, beradab. Cara mereka berjalan, ya, dengan cara yang berwibawa lah macam tu. Jadi haibah ini adalah rasa takut yang disertai dengan wibawa, karisma lah, adab, kesadaran, hati dan fikiran macam tu. Ya. Oke, al-khauf kata beliau, ya, inzi'ajul qalbi min luhuqi makruhin au fawati marghubin. Ialah kegelisahan atau risaunya hati yang disebabkan
ya, terjadinya atau berlakunya perkara yang dibenci, ataupun hilangnya sesuatu yang diharapkan atau yang disenangi. Macam itu ya. Itu rasa khauf. Ya, satu sifat yang melekat dalam hati. Tolong tutup. Hujan. Di sini hujan lebat. Alhamdulillah. Ya. Sifat gelisah yang ada dalam hati yang disebabkan karena pertama, ya, tidak mengharapkan, atau risau disebabkan terjadinya perkara yang dibenci. Ya. Contoh misal, sekarang virus corona kan, kita senantiasa risau, ya, takut. Nah, mananya khauf lah tuh. Tapi khauf kita ini khauf orang awam sebab kita takut kepada virus, bukan takut kepada Allah kan. Dikira sebagai khauf lah tuh, tapi khauf orang awam lah. Ataupun hilangnya sesuatu yang kita harapkan, kita senangi. Pada masa ya keadaan macam ini kan, orang yang ada bisnis tuh dia takut lah rugi sebab bisnis tak buka kan. Dikira khauf juga lah tuh. Tapi khauf kepada bisnis makhluk, ya, sesuatu yang buruk lah. Wa samaratuhu an-nuhudu ila ta'ah, bukan an-nahud tetapi an-nuhud. Itu harokah dia tak betul tu. Wal hurubu minal ma'siyati fa izharul khaufi ma'at taqsiri da'wan. Fa khauful 'ammati minal 'iqab wa fawati thawab wa khauful khassati minal 'itabi wa fawtil iqtirab wa khaufu khassatil khassati minal ihtijabi bi'urudi su'il adab. Adapun hasil daripada khauf ialah timbul semangat yang berkobar-kobar yang mengajak kepada ketaatan dan semakin menjauh daripada maksiat. Itu khauf yang betul. Bila mana sifat khauf itu melekat pada diri seseorang yang menyebabkan semangat dia dalam melakukan ibadah semakin bertambah, dan semangat dia pula juga menjauhkan diri daripada maksiat semakin meningkat, maknanya dikira sebagai khauf yang betul dah, sesuai dengan syariat. Adapun menzahirkan sifat khauf tetapi disertai taksir, lalai dalam melaksanakan ibadah, maka ianya hanyalah pengakuan semata, dakwaan semata lah. Ada orang cakap, saya takut kepada Allah, ya kan? Ada kan orang cakap macam tu? Saya takut kepada Allah. Tak boleh takut kepada virus, tetapi melanggar syariat. Pelanggaran syariat apa yang dia buat? Tak tunduk dan patuh kepada perintah kerajaan. Ada orang yang buat macam tu kan. Kita wajib tunduk dan patuh kepada ulil amri lah. Mufti, ya, kerajaan cakap jangan keluar rumah, duduk kat rumah aja. Ada pula orang yang cakap, oh tak boleh, kita kena tetap, ya, buat perjumpaan, kita buat pengajian di masjid. Kita setakat takut kepada Allah, tak boleh takut kepada virus itu makhluk. Betul lah. Tetapi kita kena faham juga bahwa, ya, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu harus kena ada ilmu juga. Ya, konon kita mendakwa hanya takut kepada Allah, tak takut kepada virus, tapi pada masa yang bersamaan kita melakukan maksiat. Maksiat apa yang kita buat? Melanggar, ya, ketetapan ulil amri. Kerajaan lagi faham tentang hal keadaan kita saat ini. Ya. Bukan bermakna ketika kerajaan melarang kita untuk melakukan sholat berjamaah dan Jumat, tak ada solusi yang lain. Kan ada solusi yang lain. Bolehlah buat sholat berjamaah di rumah kan, bersama keluarga, bersama kawan-kawan, sahabat-sahabat. Ya, sholat Jumat itu memang wajib, tetapi kewajiban sholat Jumat itu kena sesuaikanlah dengan keadaan. Ya. Ketika mana perang, ya, wajib ke sholat Jumat? Tak wajib. Sebab dalam keadaan yang, ya, emergensi kan. Ya. Dan kita pun sebenarnya sedang perang nih, perang melawan virus. Maknanya tak payahlah degil sangat. Ya. Dengar dia cakap, ya, pemerintah, kerajaan. Sebab dia orang lebih faham tentang apa yang berlaku saat ini. Kita ini setakat dapat maklumat daripada internet je kan. Kita ini macam orang yang sedang mendaki gunung. Kita tak sampai kepada puncak daripada gunung tu. Kita berada di pertengahan.
apa yang ada di sebalik gunungku, ya, apa yang ada di sebalik gunung itu kita tak nampak. Ya kan? Ya, adapun kerajaan, dia orang ada pada kemuncak gunung tuh, sehingga dia orang boleh tengok seluruh apapun yang ada pada sekitaran gunung tuh. Ya. Ketika mana dia orang mengambil keputusan dia orang itu lagi mu'tamad di keputusan kita ini berdasarkan apa yang kita lihat kan, manakala penglihatan kita terhad, kita tak boleh nampak apa yang berada di sebalik gunung tuh. Adapun kerajaan, dia orang boleh nampak semua kan. Ya. Dia orang ada fasiliti untuk boleh melihat seluruh masalah ini secara lengkap. Oleh sebab itu, kita diwajibkan untuk tunduk dan patuh kepada arahan kerajaan kita. Alhamdulillah. Itu demi keselamatan kita juga lah kan. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum." Ya, wajib taat dan patuh kepada ulil amri. Ada pula orang cakap, "Oh, kita ini dalam keadaan macam ni, kita memperbanyak mendekatkan diri kepada Allah lah." Betul. Tak ada orang yang cakap, ya, Tuhan cakap tak betul. Tapi mendekatkan diri kepada Allah itu kena ada ilmu. Ya kan? Mendekatkan diri kepada Allah bukan setakat di masjid je kan? Betul kata Ustaz? Di rumah pun kita boleh buat zikirlah kat rumah tu. Ya. Tapi kita kebanyakannya terlalu banyak komplain. Tak puas hati dengan keputusan kerajaan. Tapi kat rumah pun tak buat apa-apa. Tidur je. Makan, tidur. Oh, maknanya kita ini orang yang tak faham tentang agama lah. Ya. Tunduk dan patuh kepada kerajaan. Itu merupakan satu di antara kewajiban kita. Dan itu dikira sebagai suatu ibadah yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan pula kita cakap, oh, ya, kerajaan ini tak seberapa paham. Kita yang tak paham. Ya, kan? Ya, masjid kena buka. Sebab ya, kita nak mendekatkan diri kepada Allah. Ada musibah macam ni, kita kena semakin mendekatkan diri kepada Allah. Betul lah, betul. Tapi mendekatkan diri kepada Allah bukan kat masjid je kan. Kat rumah boleh kita buat. Ya, melalui pengajian kitab macam ni, inilah juga dikira sebagai ya, cara kita nak mendekatkan diri kepada Allah agar kita segera dibebaskan daripada. Boleh Ustaz? Ya. Jadi kita ni yang tak seberapa paham tentang agama, tak payahlah ya, bagi fatwa kepada orang lain. Tak payahlah kita komplain kepada keputusan jabatan mufti, keputusan kerajaan kita. Kita ini sholat pun tak betul lagi. Lah ya, kepada orang yang pakar. Sebab baginda Rasulullah SAW dah bersabda dah kan. Idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhir sa'ah. Bila mana suatu perkara itu diserahkan kepada seorang yang bukan pakar dia, maka akan berlaku kerosakan. Ya, bencana. Kita ini bukan pakar. Yang pakar itu kerajaan. Sebab di kerajaan ada jabatan mufti. Kalau di Indonesia ada MUI. Nah, mohon maaf tadi ada masalah lain connection. Okay. Itulah yang perlu kita buat. Tolong tutup dulu. Tunduk dan patuh kepada arahan pemerintah dan kerajaan. Kita melawan keputusan dan arahan kerajaan itu dosa besar. Sebab Allah Subhanahu wa taala perintah kita untuk tunduk kepada ulil amri. Ada pula beberapa ustaz tu dipanggil ustaz lah, sama ada di Indonesia maupun di Malaysia ni. Allahu akbar. Degil sangat lah. Kita kena makmurkan, imarahkan masjid. Betul. Itu adalah perintah, tapi kena ada ilmu lah. Keadaan kita saat ini, kondisi kita saat ini tak memungkinkan kita untuk buat macam itu. Sebab penyebaran virus ini cukup ya, laju sangat. Ya kan? Ya, kena dengan ilmu. Apapun yang kita nak buat itu kena ada ilmu. Jangan dengan nafsu. Jangan emosi. Ya, kena dengan akal dan hati. Ya, macam itu. Allahu Akbar. Di sini beliau juga menjelaskan tentang maratib atau tingkatan-tingkatan khauf. Yang pertama adalah golongan awam, takut daripada seksa Allah Subhanahu wa taala dan hilangnya pahala. Ada orang solat. Ya kan? Kenapa kok Tuhan solat? Oh, saya takut daripada seksa Allah. Kalau saya tak solat, Allah seksa saya. Ya, dan saya tak dapat pahala lah kalau saya tak solat. Okey dah tu, alhamdulillah. Janji dia buat ketaatan, dia buat amal yang betul. Okey dah tu.
Tetapi sifat khauf dia masih lagi dikira sebagai khauful awam. Sifat khaufnya orang awam. Ya kan? Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tak mengancam, ya kan? Kalau tak ada ancaman mungkin dia tak sholat. Atau kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tak menjanjikan pahala dan surga, mungkin dia pun juga tak sholat. Sebab ada ancaman dan ada janji pahala daripada Allah itu. Allah janji nak bagi pahala, kemudian dia sholat, oke dah tuh. Tapi masih lagi dikira sebagai sifat khauf yang paling rendah lah. Tak bawa lagi. Ya, khauful awam. Dan ada ramai di antara kita yang buat macam itu kan. Dari golongan para ulama. Dia orang menyembah Allah Subhanahu wa taala sebab takut mendapatkan celaan daripada Allah. Ya. Demikian juga takut Allah Subhanahu wa taala tidak mendekatkan hati mereka kepada Allah Subhanahu. Itu peringkat yang kedua. Bila mana dia sifat khauf yang macam ini dah melekat pada hati kita, maka kita kena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu bermakna sifat khauf kita telah pun meningkat. Yang ketiga pula golongan khassatul khassah atau khawasul khawas, sama aja sebenarnya. Oke. Ya. Yaitu takut daripada terhijab. Ya, terhijab diri daripada Allah Subhanahu wa taala dengan adanya keburukan adab dari seorang hamba kepada Allah. Nah, rasa takut seorang golongan khawasul khawas ini adalah rasa takut yang disertai dengan adab. Dia senantiasa menjaga adab dan takut terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hijab yang paling mereka takuti adalah lalai daripada Allah walaupun sesaat. Itu tanda yang seorang terhijab daripada Allah. Kita lalai daripada Allah itu maknanya kita sedang terhijab daripada Allah lah. Dan itu adalah suatu perkara yang paling menyakitkan di kalangan para aulia. Allah, para aulia nih tuan-tuan dan puan-puan, para jamaah sekalian. Lalai daripada Allah itu lebih menyakitkan, lebih menyeksa dibandingkan tusukan pedang. Ya kan? Kalau kita lalai daripada Allah, terkadang-kadang itulah yang paling menyeronokkan kita kan. Ya, Allahu Akbar. Adapun para aulia terhijab daripada Allah sesaat aja, satu menit, satu saat lah, satu detik ya, Allahu Akbar. Sangat menyakitkan. Dan itulah sesuatu yang paling ditakutkan oleh para aulia. Lalai daripada Allah, sehingga mereka senantiasa mencoba untuk menghadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun jua. Dia orang tak nak terhijab daripada Allah. Malah terkadang-kadang dia orang mampu dan berusaha untuk tidak tidur satu malam tuh sebab tak nak terhijab daripada Allah. Sebab bila mana hati dia orang terhijab daripada Allah, itu lebih menyakitkan dibandingkan seksa yang lainnya. Dan lalai daripada Allah ini merupakan puncak kepada seluruh penderitaan yang berlaku dalam kehidupan kita. Ya, ustaz kita ini hafaz Quran, jadi beliau boleh tahu lah. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Thaha juzuk yang ke-16 tuh, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fa kadzalika al-yauma tunsa. Wa man a'rada 'an dzikri, sesiapa orang yang berpaling daripada mengingatiku. Dan inilah perkara yang paling ditakuti oleh para aulia. Ya, lupa daripada Allah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka sungguhnya aku telah menyediakan untuknya kehidupan yang sempit, yang susah kat dunia ini. Walaupun dia kaya, walaupun dia berpangkat, walaupun dia banyak duit, ya kan? Tubuh badan dia sehat, tapi hidup dia susah. Dan ini ramai berlaku di tengah masyarakat kita kan. Ya. Hati kosong, hampa daripada zikir Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan punca kepada penderitaan dalam hidup kita, lalai daripada Allah. Itu kat dunia. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Adapun di akhirat kelak, maka golongan orang-orang yang senantiasa lalai daripada Allah di dunia ini akan dihimpunkan dan dibangkitkan dalam keadaan buta. Allahu Akbar. Dan itu adalah seksa yang paling menyakitkan di akhirat nanti bagi orang-orang yang senantiasa lalai daripada
Oleh sebab itu kita kena jaga hati kita untuk senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Itulah penjelasan secara ringkas daripada sifat khauf yang ada dalam kitab ini. Sila Ustaz. Ar-raja. Ar-raja sukunul qalbi ila intidhar mahbubin bisyarat. Itu mudhafun ilaih ya. Ya, sukunul qalbi ila intidhari mahbubin bisyarti as-sa'yi bisyarti as-sa'yi mudhafun ilaih. Naam. Wa illa fa umniyatun wa ghururun. Naam. Faraja'ul 'ammati husnul ma'abi bi husulis thawabi. Allah. Wa raja'ul khassati husulur ridwani wal iqtirabi. Wa raja'u khassatil khassah at-tamkin min asy-syuhudi wa ziyadati at-taraqqi fi asraril malikil wadudi. Wal khawfu war raja'u lil qalbi kajanahay tayr. Kajanahay, ya, betul? Kajanahay tayr la yatiru illa bihima wa rubbama yurajjihu ar-raja'u 'inda al-'arifin. Yurajjahu ar-raja'u 'inda al-'arifin wal khawfu 'inda as-salihin. Seterusnya adalah sifat raja atau berharap. Sifat yang mulia yang boleh kita jadikan sebagai kendaraan menuju ke dan disebutkan oleh beliau untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-raja atau berharap adalah tentang hati dalam menanti sang kekasih. Ya, dengan berusaha menggapai kedekatan yang diharapkan. Itu raja yang sebenar. Hati kita senantiasa tentram menunggu datangnya sambutan Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita dengan senantiasa melakukan ibadah. Adapun seseorang yang setakat berharap tetapi tidak disertai dan usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah dan untuk mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala, maknanya tak dikira sebagai raja lah, tapi dikira sebagai umniyah. Apa maksud daripada umniyah? Angan-angan. Ya kan? Dan itu banyak berlaku di kalangan kita. Allah, nak dapat redha Allah konon lah, nak mendapatkan cinta Allah. Tapi apa yang Allah nak kita tak buat. Maknanya umniyah, ya angan-angan je kan. Nak masuk syurga tapi tak buat amal. Menghayal aja. Walaupun dia banyak berdoa, tak cukup setakat doa aja. Kena beramal lah. Ya, tingkatkan amalan kita. Ar-raja atau berharap ialah tentramnya hati dalam menanti datangnya sang kekasih, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kita menunggu dan menanti sambutan cinta Allah tuh. Ya kan? Dengan berusaha menggapai kedekatan yang diharapkan. Apa yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah yang kita buat. Apa yang Allah sukai, itulah yang kita buat. Apa yang Allah benci, kita tinggalkanlah, kita jauhi. Ya. Tanpa usaha tersebut, maka dianggap sebagai angan-angan dan ketertipuan belaka. Bukanlah harapan yang sebenar. Seperti yang saya jelaskan tadi. Ada seorang yang berharap untuk mendapatkan cinta Allah. Ya, macam tadilah contoh kan. Saya nak sholat berjamaah di masjid juga. Nak mendapatkan cinta Allah. Tapi kita dalam masa yang bersamaan kita bermaksiat kepada Allah. Boleh gak kita mendapatkan cinta Allah melalui maksiat? Tak boleh lah. Ya, walaupun ibadah yang kita buat, tetapi pada masa yang bersamaan kita melakukan maksiat daripada pahala yang kita dapatkan daripada suatu amal, maknanya kita tergolong sebagai orang yang rugi lah kan. Ya, sholat ini bolehlah kita buat kat rumah, ya kan? Berjamaah dengan keluarga, anak bini kita, ya, kawan-kawan kita, ahli keluarga kita kan, macam itu. Jangan degil sangat. Maka tingkatan roja ada 3. Yang pertama adalah golongan awam, yaitu mengharap akan indahnya tempat kembali surga. Yaitu yang dimaksud dengan tempat kembali di sini adalah surga dengan keberjayaan mendapatkan pahala. Itu je yang menjadi harapan dia. Pahala surga, pahala surga, pahala surga. Itu je yang menjadi tujuan dia dalam ibadah. Oke dah, itu tapi tak sempurna lagi. Solat, Allahu Akbar. Sebelum dia solat,
Dia berpikir, oh saya nak sholat berjamaah nih. Nah, sholat berjamaah ini pahala dia banyak. Ya, siap hafaz hadis pula, ya kan? Sholatul jama'ati afdal min sholatil fardhi bisa 27 darajah. Sholat berjamaah pahala dia 27 lipat ganda dibandingkan sholat ya, seorang sendirian. Oh, takbir Allah. Allah bagi juga pahala dan surga. Ya, pahala dan surga Allah bagi. Sebab Allah Subhanahu wa taala tak kedekut, tetapi bila mana kita beribadah dengan tujuan setakat mendapatkan pahala dan surga, maknanya kita letak diri kita sebagai orang awam. Sifat roja kita tuh, roja orang awam lah tuh. Walaupun mungkin umur kita dah 100 tahun misal katalah kan. Atau kita dah mengaji ke luar negara berpuluh-puluh tahun misal. Siap hafaz Quran pula. Ya, hafaz hadis misalkan. Tapi tujuan kita beribadah setakat pahala surga, pahala surga, pahala surga, pahala surga. Oke dah, tuh memang oke lah. Tapi maknanya kita letak diri kita macam budak-budak kecil lagi. Ya, orang awam. Rugilah kita. Golongan yang kedua yaitu golongan khas, yaitu mengharap kebahagiaan untuk mendapatkan redha dan kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin meningkatlah. Mula-mula nak mendapatkan ya kebahagiaan makhluk daripada makhluk kan, pahala dan surga. Bila mana dia teruskan ibadah dia dan senantiasa banyak berharap kepada Allah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar sifat roja ini meningkat, maka dia akan sampai pada peringkat yang kedua, yaitu harapan ya, untuk mendapatkan redha dan kedekatan diri kepada Allah. Oke dah tuh, alhamdulillah, tingkatan yang kedua. Ya, golongan para ulama, orang-orang yang faham ya, tentang Allah Subhanahu wa taala, tapi tak sempurna lagi. Golongan khawasul khawas mengharapkan kemantapan jiwa dalam syuhud penyaksian kerohanian dan bertambahnya peningkatan dalam menyaksikan rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala, Sang Raja Pemilik yang Maha Cinta. Nah, inilah golongan ketiga. Yaitu seseorang yang melakukan ibadah dengan tujuan satu aja. Nak menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan juga nak tunjuk rasa penghambaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang adanya keinginan-keinginan lain kecuali ya nak mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan roja ya para aulia. Tak nampak dah pahala syurga itu. Sebab pahala syurga adalah makhluk. Ya, tak nampak dah. Yang nampak itu adalah ya tajalliyat kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala, syuhud kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi harapannya setakat cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk mendapatkan cinta, kita kena tenggelam kan dalam kehadiran bersama sang kekasih. Dipanggil fana lah macam itu. Sifat al-khauf dan roja ya bagi hati bagaikan ya dua sayap bagi seekor burung di mana dia tidak akan boleh terbang tanpa keduanya. Kena seimbanglah antara sifat khauf dan roja ini. Bila mana sifat roja lebih tinggi, tak seimbang dengan sifat khauf, maka ya kepakan sayap itu tidak akan seimbang juga kan. Mungkin dia akan miring sikit atau mungkin bahkan malah boleh menyebabkan seorang itu jatuh. Itu bagi orang awam. Bagi orang awam kena seimbang. Orang awam kena seimbang. Ya. Sifat al-khauf dan roja bagi hati bagaikan dua sayap bagi seekor burung, di mana dia tak dapat terbang tanpa keduanya, kena ada dua-dua sekali. Tak boleh setakat roja aja. Sebab bila mana setakat roja aja akan menyebabkan seorang itu sombong. Menyebabkan seorang itu bangga dirilah. Ya. Adapun bila mana yang ada dalam diri dia setakat khauf je bahaya, boleh menyebabkan seseorang itu putus asa kan. Ya, rasa takut yang melampau itu bahaya, akan menyebabkan seseorang itu putus asa. Kena seimbang. Ya. Terkadang sifat roja lebih nampak pada diri para arifin. Ya, nampak. Ya. Sementara sifat khauf lebih nampak pada diri para solihin. Ya. Tapi bukan bermakna sifat khauf mereka lebih tinggi daripada ya ar-roja atau kebalikannya. Tetap seimbang dalam hati, tetapi nampak pada zahir itu para aulia sifat roja dia lebih dominan lah. Sama istilah kita, dominan, lebih nampak. Walaupun dalam hati mereka seimbang. Ya, penampakan pada zahir aja yang ya, seolah-olahnya para arifin ini sifat roja dia lebih tinggi. Seolah-olahnya lah. Ya, demikian juga para solihin ahli ibadah sifat khauf dia lebih
tinggi. Macam itu. Seterusnya silakan as-sabr. الصبر حبس القلب على حكم الرب وصبر العامة حبس القلب على مشاق الطاعات على مشاق الطاعات ورفض المخالفات. نعم. وصبر الخاصة حبس النفس على الرياضات والمجاهدات وارتكاب الأهوال في سلوك طريق الأحوال مع مراقبة القلب في دوام الحضور وطلب رفع الستور وصبر خاصة الخاصة حبس الروح أو السر في حضرة المشاهدات والمعاينات. نعم. معاينات أو دوام النظرة والعكوف في الحضرة. Seterusnya adalah sabar. Ya. Apa yang dimaksud dengan sabar? Istilah sabar ini banyak disebutkan dalam Al-Qur'an ya. Ya, fasbir sabran jamila. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashyi yuriduna wajha. Demikian juga ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Banyak sangat ayat yang menjelaskan kepada kita tentang perintah untuk bersabar. Demikian juga innallaha ma'as sabirin. Ya kan? Banyak sangatlah ayat dalam Al-Qur'an. Demikian juga daripada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu menunjukkan bahwa sifat sabar merupakan satu di antara sifat yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan saat ini kesabaran kita sedang diuji oleh Allah, dicabar lah kan, melalui musibah yang sedang berlaku pada saat ini. As-sabru habsul qalbi ala hukmir rabb. Ya. Sabar ialah menahan dan memaksa hati untuk menerima ketentuan Allah. Allah turunkan corona, misalkan, hati kita sabarlah. Zahir kita tetap berusaha lah. Ya, apa yang dituntut oleh syariat kan? Ya, kita jaga diri daripada bersentuhan dengan orang lain, ya kan? Kita kena guna mask, tutup muka. Demikian juga kita kena rajin-rajin basuh tangan. Itu zahir kita. Adapun hati kita, jangan komplain. Ya, bila mana hati kita komplain ke atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala, itu tanda yang hati kita tak ada sifat sabar. Sebab sifat sabar seperti mana yang beliau sebutkan adalah habsul qalbi ala hukmir rabb. Ya, menahan dan memaksa hati kita untuk menerima ketentuan Rabb Allah Subhanahu wa taala. Allah nak turunkan hujan, alhamdulillah, sabar. Ya. Allah nak bagi panas, terima ajalah. Tak payah nak komplainkan. Tetapi sifat sabar ini masih lagi disertai dengan sebenar rasa ketidakpuasan tetapi tak terlintas, tapi tak terucap lah macam itu. Boleh ya? Berbeza dengan reda. Reda itu adalah rasa ya, ketundukan yang tak disertai dah dengan rasa tak puas hati. Ya. Adapun bila mana dalam hati kita masih lagi ada rasa walaupun sikit, ya, kenapa macam itu, walaupun tak terucap ya, melalui lisan kita, tapi kita berusaha untuk menerimanya dan masih ada lagi gejolak lah, ada berontak dalam hati kita kan ya, walaupun setakat dalam hati, maka dah okey dah tu. Dan itulah yang dipanggil dengan sabar. Sebab sabar ini masih lagi ada perlawanan ya, perlawanan pada nafsu kita ya. Siapa Ustaz? Sidi Zaki. Seterusnya kata beliau, fasabrul ammati habsul qalbi ala masyaqqati ta'ati wa rafdul mukhalafat. Adapun tingkatan yang pertama yaitu tingkatan sabarnya orang awam, yaitu memaksa dan menahan hati untuk senantiasa mampu menghadapi sulit dan beratnya ya, ketaatan serta menjauhkan diri daripada pelanggaran syariat. Sebenarnya kita nak melakukan maksiat, tapi kita tahan diri kita, itu sabar. Ya, masih lagi ada keinginan sebenarnya, tapi kita tahan diri kita untuk tidak melakukan pelanggaran, maka itulah yang dipanggil sabar. Dan seseorang yang ya, menahan diri daripada perkara-perkara yang tak elok atau bersabar, Allah Subhanahu wa taala telah menjamin dalam Al-Qur'an kan, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahala dia banyak. Kalau nak berkira pahala lah tu kan, tapi pahala ini bukan tujuan kita. Tapi itulah cara Allah Subhanahu wa taala menghargai usaha kita untuk bersabar.
Ya, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang tak terhad ke atas orang-orang yang ya, bersabar, menahan diri daripada apa yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Golongan awam macam itu. Golongan khas menahan jiwa untuk senantiasa melatih diri, mujahadah dan memikul segala ujian yang berat dalam menempuh jalan menuju kesempurnaan. Disertai dengan ya, menyadari pengawasan Allah Subhanahu wa taala kepada hati. Jadi tingkatan yang kedua daripada tingkatan sabar ini adalah berusaha bermujahadah untuk memikul beban ujian ya, dalam menempuh perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala yang disertai dengan kehadiran hati bersama Allah. Kalau yang pertama tadi, mungkin hati dia lalai, tapi dia dah mencoba untuk menahan diri agar tidak komplain kepada Allah. Tapi hati dia lalai lagi kan. Nah, itu golongan orang awam. Adapun golongan orang khas, ya tubuh badan dia senantiasa taat kepada syariat. Ya, dia senantiasa berusaha untuk memikul beban ujian hidup yang begitu berat. Tapi pada masa yang bersamaan, hati dia orang pun senantiasa bermuraqabah kepada Allah. Ada pengawasan jiwa ya, atas pandangan dan ya pengawasan Allah Subhanahu wa taala ke dalam jiwa dia, ke dalam hati dia, disertai dengan muraqabah lah istilah dia. Boleh paham Ustaz? Ya. Tapi kalau dia mampu untuk menahan ujian ya, tapi hati dia lalai, nah sabar orang awam lah tuh. Ya. Kalau orang khas, hati dia senantiasa hadir bersama Allah, disertai dengan kehadiran hati bersama Allah. Sehingga senantiasa menghadirkan Allah dan mengharap akan tersingkapnya tirai kerohanian. Tapi masih lagi ada keinginan yang lain. Apa dia? Ya, tersingkapnya kerohanian, ya kan? Dan tersingkapnya kerohanian ini merupakan ya, makhluk kan, bukan Allah. Masih lagi kira ada hadzun nafs, keinginan nafsu. Tapi oke lah tuh. Ya. Sebab lebih mulia, lebih tinggi derajat dia dibandingkan makom orang awam kan. Boleh Ustaz? Ya, tujuan dia bersabar, tujuan dia bermuraqabah itu agar hijab rohani itu tersingkap. Oke lah tuh, tapi tak sempurna lagi. Sebab masih lagi ada tujuan-tujuan dan matlamat yang lain kan. Allahu Akbar. Dan golongan khawasul khawas ialah menjaga ruh atau sir untuk senantiasa berada dalam hadrah al-musyahadah dan al-mu'ayanah, penyaksian terhadap kekuasaan Allah. Apa perbezaan antara musyahadah dan mu'ayanah? Kalau musyahadah itu adalah menyaksikan kebesaran Allah daripada kejauhan, daripada jauh. Contoh, kita datang, kita masuk penerbangan kan ke Mekah, kita nampak Ka'bah itu daripada jauh atau Masjidil Haram daripada jauh. Maknanya kita musyahadah, tapi jauh lagi. Ya. Kalau mu'ayanah itu adalah menyaksikan dengan bersemuka, macam saya dengan antum lah. Saya nampak hidung antum macam mana, rambut macam mana, ya apa janggut pun macam mana kan. Maknanya mu'ayanah, bersemuka, face to face. Adapun bila mana dia tengok daripada jauh, dipanggil musyahadah. Jadi mu'ayanah ini dia lebih dalam lah, lebih hampir, lebih dekat dibandingkan musyahadah. Boleh ya? Ya. Banyak istilah-istilah kehampiran tuh, ada musyahadah, ada mu'ayanah, ada mukalama. Ya, demikian juga ada mukhatabah, ya kan, ada mu'anaqah. Nanti kita bacalah ya pada tajuk-tajuk ya seterusnya. Allahu Akbar. Ataupun menjaga kekalnya pandangan ruh dan sir ya, kepada hakikat ketuhanan disertai keistiqomahan. Ya, keistiqomahan, kehadiran ruh yang berterusan bersama Allah Subhanahu wa taala. Golongan khas hati dia istiqomah, kukuh lah. Tak berpaling dah kepada makhluk. Adapun golongan khawas, ya, terkadang satu masa itu hati dia orang bersama Allah, ya, pada masa yang lain pula hati mereka bersama apa yang dijanjikan oleh Allah daripada pahala, tersingkapnya hijab, demikian juga makomat-makomat. Itu tingkatan khawas. Adapun khawasul khawas, dia orang tak nampak dah benda-benda macam itu. Ya, senantiasa kukuh, ya, menyaksikan ya, kebesaran ya, Allah Subhanahu wa taala, tak berpaling kepada makhluk. Secara ringkas saja, sebab banyak lagi nih. Ya, moga-moga boleh khatam. Nah, sila Ustaz. Asyukru. Asyukru
فرح القلب بحصول النعمة مع صرف الجوارح في طاعة المنعم Allah. أو الاعتراف بنعمة المنعم على وجه الخضوع Nah. ومرجعه لثلاث Lisalas. Nah. شكر Boleh juga syukrin, boleh juga syukrun. شكر باللسان وهو اعترافه بالنعمة يعني بنعمة الاستكانة Nah. وشكر بالبدن Nah. وهو اتصافه بالخدمة Allah. وشكر بالقلب وهو شهود المنعم عند حصول النعمة ومرجع الكل إلى ما قال الجنيد ألا يعصي الله atau alla ya'sillaha boleh juga ألا يعصى الله بنعمه فشكر العامة الثناء باللسان وشكر الخاصة الخدمة بالأركان وشكر خاصة الخاصة الاستغراق في شهود المنان. Allahu Akbar. Seterusnya adalah asyukru. Kalau kita merujuk kepada kitab lain, di antaranya adalah Haqa'i Anit Tasawuf. Ya, ada satu ta'rif yang cukup ringkas dalam kitab itu berkenaan dengan syukur. Apa dia? Asyukru huwa isti'malun ni'mati li ajli ma khuliqa laha. Menggunakan seluruh nikmat mengikut apa yang menjadi matlamat penciptaan daripada nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi mata tujuan apa? Tujuan dia apa? Kita gunalah untuk beribadah kepada Allah, tengok benda-benda yang elok, membaca Al-Qur'an, membaca hadis-hadis baginda Rasulullah. Demikian juga telinga kita guna untuk mendengarkan perkara-perkara yang elok, nasihat-nasihat, dan demikian juga ilmu, bacaan Al-Qur'an. Demikian juga hati kita. Demikian juga yang lain-lainnya. Ya, isti'malun ni'mati li ajli ma khuliqa laha. Itu satu di antara takrifan daripada ulama. Adapun dalam kitab ini Sidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala bagi tahu kepada kita tentang definisi atau ta'rifan syukur mengikut pandangan beliau. Beliau berkata, asyukru farahul qalbi bihusulin ni'mati ma'a sarfil jawarihi fi ta'atil mun'im. Syukur ialah gembiranya hati dengan tercapainya nikmat, dengan disertai gerakan tubuh badan yang senantiasa melakukan ketaatan kepada sang pemberi nikmat, atau mengakui keagungan nikmat yang diberi oleh pemberi nikmat dengan penuh ketundukan jiwa. Itu definisi dia. Kita terima nikmat kesehatan, hati kita hadir bersama Allah. Oh Allah yang bagi nih. Ada orang yang bagi hadiah kepada kita, tangan kita ambil hadiah itu daripada orang lain, tapi hati kita pula seolah-olahnya kita mengambilnya terus daripada Allah. Boleh sah? Kita kena hadirkan kebersamaan Allah Subhanahu wa taala dalam mengambil nikmat itu. Macam itu. Allahu Akbar. Dan kita kena sedar bahwa seluruh nikmat yang sampai kepada kita adalah anugerah daripada Allah, walaupun melalui makhluk lah kan. Makhluk ini setakat wasilah aja. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Apapun jua daripada nikmat itu hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesehatan daripada Allah, nikmat duit, nikmat anak dan istri, ya kan? Nikmat ilmu, semua daripada Allah. Bukan daripada makhluk. Makhluk ini setakat sebagai wasilah, je bayang-bayang aja. Macam postman lah kan. Ya, orang hantar surat, ya kan? Ada orang yang hantar surat melalui postman misalkan. Hakikatnya surat itu daripada seorang yang hantar surat tadi ya. Postman nih setakat penyampai ya kan, wasilah aja nak sampaikan nikmat. Tetapi macam manapun juga kita kena menghormati dan menghargai seseorang yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah itu. Sebab menghargai dan berterima kasih kepada sesiapapun yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah ya, sampainya suatu nikmat kepada kita, itu merupakan bahagian atau di antara tanda atau cara kita nak bersyukur kepada Allah. Boleh paham saya?
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya, lam yashkurillaha man lam yashkurin nas. Seseorang tidak akan mungkin boleh sampai kepada kesyukuran yang sempurna kecuali bila mana dia telah pun, ya, mampu untuk berterima kasih kepada siapapun daripada golongan manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah. Kita berterima kasih kepada guru, sebab guru sebagai wasilah bagi kita, dan itu dikira sebagai ungkapan kesyukuran kita kepada Allah melalui makhluk. Kita berterima kasih kepada bos kita, kepada ibu dan ayah kita, kan, kepada kawan kita yang dah tolong kita kemas-kemas rumah macam semalam, kan. Berterima kasih lah. Ya, macam itu kita kena menghargai. Ya. Walaupun ianya adalah orang yang tak seakidah dengan kita. Ya kan? Islam macam tu. Ya. Ada orang orang Kristen lah misal, tolong kita nak baiki kereta misal, atau tayar kereta kita pancik misal, kan, ada orang yang tolong kita, walaupun dia bukan seakidah dengan kita, tapi kita mempunyai kewajiban untuk berterima kasih kepada dia. Zahir kita berterima kasih kepada makhluk, tetapi hakikatnya adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh sah? Lam yashkurillaha man lam yashkurin nas, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikat kesempurnaan syukur ialah kembali kepada 3 perkara. Ya. Yang pertama, ucapan syukur dengan lisan, yaitu mengakui tentang agungnya nikmat yang diberi dengan ketentraman jiwa. Itu yang pertama. Cara kita bersyukur ada 3 cara, kan. Yang pertama adalah asyukru bil lisan. Kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah, alhamdulillah. Demikian juga satu di antara cara kita bersyukur dengan lisan adalah menceritakan nikmat itu kepada orang lain dengan tujuan Allah, bukan nak tunjuk-tunjuk kepada orang, kan. Allah bagi kita ilmu, kita ceritalah kepada orang lain, alhamdulillah Allah bagi kepahaman kepada diri saya, alhamdulillah Allah bagi kereta baru kepada diri saya. Kita ceritalah kepada orang lain dengan tujuan yang baik dan niat yang ikhlas. Ya, kan? Jangan pula tujuan kita nak tunjuk yang kita ini ada kereta baru, dosa lah. Dan menceritakan suatu nikmat kepada orang lain itu merupakan satu di antara perintah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seorang yang telah memastikan bahwa ketika mana dia cerita nikmat itu kepada orang lain tak ada rasa bangga dalam jiwa. Boleh sah? Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, kan? Wa amma menggunakan waw bukan fa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun berkenaan dengan nikmat-nikmat Tuhanmu, ceritalah kepada orang lain. Tetapi dengan cara yang betul dan niat yang ikhlas, bukan dengan niat nak tunjuk-tunjuk yang kita ini banyak nikmat. Ya, kan? Demikian juga berterima kasih kepada orang lain. Itu juga dikira sebagai satu di antara cara nak bersyukur dengan lisan. Yang kedua, syukur dengan aktiviti raga, tubuh badan lah, yang terwujud dalam bentuk khidmat ibadah dan ketaatan. Tanda yang kita ini telah pun bersyukur, satu di antara dia adalah semakin meningkatnya, ya kan, meningkatnya ibadah kita. Semakin banyak ya, harta benda kita pun semakin rajin beribadah. Semakin sehat tubuh badan kita, semakin rajin beribadah. Semakin bertambah ilmu kita, semakin meningkat ibadah kita. Baru betul, ya. Tapi kalau setakat ilmu je yang bertambah tapi amal ibadah tak bertambah, apatah lagi ya akhlak dia semakin buruk misalkan. Walaupun ilmu dia setinggi langit misal, kufur nikmat lah, dikira kufur nikmat. Allahu Akbar. Yang ketiga, syukur dengan hati, yaitu dengan menyaksikan atau penyaksian hati kepada sang pemberi nikmat saat menerimanya. Saat menerima nikmat itu, kita hadirkan hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita kena sadar bahwa tangan itu tidaklah bergerak kecuali Allah yang menggerakkannya untuk menyampaikan nikmat itu kepada kita. Ya. Nampak kehadiran Allah dalam pergerakan tangan tuh. Boleh sah? Allah yang menggerakkan tangan tuh. Ya, barulah betul. Dan semua itu merujuk kepada ungkapan Sayyidil Imam Al-Junaid radhiyallahu taala an ketika beliau berkata, syukur ialah tidak mendurhakai
tidak durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang diberinya. Allahu Akbar. Ini yang paling berat nih. Maknanya setakat ini kita banyak kufur nikmat lah kan. Allah bagi ilmu kepada kita, kenapa pula kita guna ilmu itu untuk sombong, angkuh, mendakwa yang kita lebih pandai, lebih faham. Kerajaan tak faham pun, kita aja yang faham. Allahu Akbar. Maknanya kufur nikmat lah. Ya, kan? Kita guna telinga kita untuk mendengarkan benda-benda yang melalaikan hati kita. Kufur nikmat lah. Ya, kan? Mata kita guna untuk melihat benda-benda yang tak elok. Kufur nikmat. Sebab Allah tak mencipta dan tak bagi hadiah ya anugerah mata telinga itu kecuali agar kita gunakan untuk ya, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kesyukuran orang awam ya dengan pujian lisan kepada Allah. Orang awam macam itu, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi tengok amal dia tak meningkat pun, okey dah, tu bersyukur dah. Tapi syukur orang awam kan. Ya, banyak mengucapkan alhamdulillah dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah ya kesyukuran orang awam. Yang kedua pula, ya, golongan khas dengan senantiasa melakukan ketaatan dan ibadah. Jadi golongan khas ni, cara dia orang bersyukur kepada Allah ialah dengan meningkatkan kualiti ibadah dia orang dan kuantiti sekali. Macam tu. Golongan khawasul khawas ialah dengan ya, menenggelamkan atau tenggelam dalam penyaksian akan kebesaran Sang Maha Pemberi anugerah. Dia orang tak nampak dah nikmat tu. Ya, yang nampak itu setakat ya Allah Sang Pemberi nikmat. Semakin bertambah nikmat pada diri dia orang tu, maka semakin tenggelam dan karam ya, dalam cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, itulah kesempurnaan syukur yang sebenar. Dan kesempurnaan syukur yang sebenar ini setakat berlaku di dalam hati golongan para aulia. Dan adakah nikmat yang Allah bagi kepada kita berkurang setiap hari? Tak berkurang pun, nikmat itu akan senantiasa bertambah. Ya, senantiasa bertambah, tapi kita aja yang tak sadar. Kita yang tak perasan kan. Ya. Berkurangnya umur tu nikmat sebenar. Betul tak Ustaz? Mati pun nikmat. Betul kan? Saya teringat suatu masa dulu. Ada satu wawancara lah. Sini dia orang panggil apa? Temu bual wawancara. Ada seorang pakcik itu, umur dia dah kat Indonesia ni, kat Jawa. Umur dia kalau tak silap 120 tahun atau 140 tahun. Ya. Wartawan tu cakap lah. Ya. Bagilah soalan kepada dia. Pakcik, apakah pakcik merasa bahagia dengan umur yang panjang ni? Dia cakap, Allahu Akbar. Umur panjang ini menyeksa. Sebab dah ya 4 atau 5 generasi dah yang dia lalui kan. Ya, tak seorang pun kawan dia yang masih hayat lagi. Ya kan? Menyeksa lah tu. Bosan dia hidup. Ya, umur yang terlalu panjang itu membosankan juga tau. Ya, itu bermakna bahwa kematian itu adalah nikmat. Ya, apatah lagi di kalangan para aulia kematian itu adalah ya babul liqa. Ya, ma'al ahibbah. Ma'allah adalah pintu perjumpaan bersama Allah Subhanahu wa taala. Para aulia macam itu. Kita pula takut mati kan. Tapi jangan pula kita mencabar Allah. Ya Allah, matikanlah saya sekarang. Saya takut kepadamu ya Allah. Na'udzubillah. Gila juga lah tu. Ya. Allah. Para aulia ni semakin bertambah nikmat, maknanya semakin hari lah kan, semakin bertambah umur dia orang, maka ya kekaraman hati mereka, tenggelamnya hati mereka dalam mencintai dan merindui Allah Subhanahu wa taala juga semakin bertambah. Nak baca lagi ke? Cukup ah? Alhamdulillah. Mungkin cukup sekian yang boleh saya sampaikan. Dan saya nak jawab sikit, ada soalan daripada jamaah kita pagi tadi. Dia bertanya atau bagi soalan, Ustaz, apa tanda yang seorang murid itu jujur? Nah, para ulama telah menjelaskan dalam kitab-kitab mereka bahwa satu di antara tanda yang seorang murid itu jujur kepada guru dia adalah senantiasa tunduk dan patuh kepada perintah guru dia. Ya.
Seorang murid yang jujur adalah seorang yang telah berjaya menenggelamkan keinginan dia kepada keinginan guru dia. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh para ulama definisi tentang murid kan. Al-muridu huwa man faniya an iradatihi. Man faniya an iradatihi ila iradati syaikhihi. Seseorang yang telah fana daripada keinginan dia dan tenggelam dalam keinginan guru dia. Barulah seseorang itu dikira sebagai seorang murid yang jujur. Apa cakap guru dia, dia dengar dan dia buat. Apa yang dilarang oleh guru dia, dia tak buat. Adapun seorang yang mendakwah yang dia itu murid kepada guru dia, cinta dan sayang kepada guru dia, tapi tak tunduk dan patuh kepada guru dia, maknanya tipu je. Mendakwah je, dakwaan je. Itu mungkin jawaban daripada soalan jamaah kita pagi tadi. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan bersama para jamaah, para sahabat. Demikian juga pada ustadz kita sebagai mukri hari ini, Masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah. Dan insya Allah nanti selepas sholat maghrib lah kita berjumpa kembali insya Allah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.